Baik, Suruhanjaya Pencegahan Rasuah Malaysia SPRM akan memantau rapat badan kerajaan dan agensi berkaitan kerajaan GLC yang diklasifikasikan sebagai berisiko tinggi. Ketua Pesuruhjaya SPRM Latifah Koya berkata, ini melibatkan organisasi yang mempunyai kes berkaitan integriti dan rasuah selain mengendalikan dana dengan jumlah yang besar. Kita sedang dalam proses because kita ada senarai GLC, jabatan, agencies dan sebagainya. Dan daripada senarai, kita juga telah shortlist apa yang dikatakan GLC yang high risk. High risk dari segi kita melihat kepada organisasi itu adakah ianya mempunyai kes-kes ataupun mempunyai dana yang terlalu besar. Jadi kita akan melihatnya sebagai high risk, dan jika ada high risk, we will monitor very closely bagaimana IGU itu di set up. We want to send the right message. Definitely upon completion of any. Latifah mengulas mengenai kemajuan penubuhan unit integriti dan governance IGU di kalangan GLC. Oktober tahun lalu, Perdana Menteri Tun Dr. Mahathir Mohamad mengumumkan bahawa setiap GLC wajib menubuhkan IGU dalam tempoh 2 tahun. Beliau bercakap dalam sidang media selepas pelancaran pelan strategik unit integriti dan governance serta penubuhan integriti dan governance Kumpulan Telekom Malaysia Berhad TM di Ibu Negara. Bagi menjamin peranan yang lebih efektif, beliau turut menyarankan agar pegawai integriti dari SPRM diletakkan terus di unit-unit tertentu dalam sesebuah organisasi.